Salam sejahtera, info sukan hari ini, Birmingham, kontingen Malaysia meraih satu lagi emas pada Temasha Sukan Commonwealth 2022. Di sini sebentar tadi, apabila atlet angkat berat, Muhammad Aznil Bidin berjaya muncul juara bagi kategori 61 kg kg. Terdahulu, Malaysia meraih emas pertama menerusi Muhammad Anik Kasdan yang memenangi kategori 55 kg dalam saingan yang berlangsung di National Exhibition and Center NEC, Birmingham di sini. Aznil muncul juara selepas berjaya mengumpulkan angkatan sebanyak 285 kg menerusi acara Snatch and Clean Jerk. Pingat pirak dimenangi wakil Papua New Junior Moria Baru yang menghimpunkan 273 kg, manakala gangsa milik atlet India Guru Raja. Sekian info hari ini, salam.